Okay, uh, kalau kita lihat ketiga PRU yang ke-13 ya yeah, berbagai bagai manifesto yang telah pun dibuat oleh pakatan harapan ya yeah, uh, untuk mengekalkan kemenangan mereka di dalam PRU yang ke-13 untuk menjadi kerajaan negeri Selangor ya yeah. sedangkan ketiga PRU yang ke-12 pun banyak manifesto yang mereka telah buat tetapi mereka tidak laksanakan jadi, jadi akhirnya apabila desakan demi desakan yang dibuat kepada uh, pimpinan uh, Kerajaan Negeri Selangor yang ketiga itu adalah uh, Tan Sri apa nama <coughs> uh, Khalid Ibrahim dan dia menyatakan manifesto itu bukanlah sebagai satu janji yeah, kepada mereka. Jadi mereka nak buat manifesto mereka buat dan akhirnya mereka tidak mampu untuk mengotakan janji yeah, termasuklah di dalam bidang uh, pendidikan Kalau kita lihat manifestonya Adalah untuk memberikan uh, Perkhidmatan Pelajaran percuma Kepada anak-anak Ataupun rakyat di negeri Selangor Tetapi kalau kita lihat di Unicell sendiri yeah, Bukanlah uh, Apa nama Bukan uh, Memberikan Perkhidmatan percuma Tetapi memberikan pinjaman tanpa faedah. Bukan setakat itu saja. Ya, kalau kita lihat bukan setakat itu saja tetapi skim-skim yang mereka buat yang lain-lainnya. Mereka hanya aa, mengumumkan ya untuk rakyat seronok tetapi apabila dilaksanakan hanya diberikan kepada penyokong-penyokong parti mereka sahaja. Ya Uh, yakin manifesto yang mereka buat ya untuk PRU yang ke-14 ni akan lebih hebat lagi. Ya dia akan merangka berbagai-bagai untuk meyakinkan rakyat. Sedangkan PRU yang ke-12 belum selesai, PRU yang ke-13 pun buat lain ya, janji lain. Ya manifesto ni adalah satu janji. Ya janji jika menang, mereka dah menang. Tapi mereka tidak laksanakan dan yang akan datang pun sama juga. Kalau kita lihat daripada pendapatan uh, kerajaan negeri dengan apa yang mereka rangka dan bayar jauh bezanya. Jadi daripada mana kerajaan negeri ingin dapatkan dana untuk menampung ataupun mengotakan janji ataupun manifesto pilihan raya. Itu tidak mungkin. Tidak mungkin akan dapat mereka laksanakan dan mereka hanyalah ya. Yeah? Uh, bercakap seolah-olah mereka ini adalah yang baik dan terhebat. Saya pun heran bagaimana rakyat negeri Selangor boleh mempercayai sebuah kerajaan yang sebegini. Kalau sepenggal okey. Ya mungkin dia kata waktu tak cukup dan berbagai bagai Ini dah dua penggal. Dua penggal menjadi kerajaan negeri. Ya. Selangor ini bernasib baik. Ya, mendapat dana berjuta berbilion daripada kerajaan pusat untuk memakmurkan uh, negeri Selangor. Saya yakin ya kalau rakyat negeri Selangor ini untuk uh, terus maju kerana platform uh, telah pun ada sebelum kerajaan negeri Selangor ini diperintah oleh pakatan negeri Selangor ini infranya dah lengkap ya dan telah pun ah uh, di uh, umumkan sebagai kerajaan negeri yang maju ya oleh kerajaan Barisan Nasional sebelum ini tetapi saya yakin jika kerajaan pusat memerintah diperintah oleh BN dan kerajaan negeri Selangor diperintah oleh pakatan ya. tidak ada maknanya uh, kerajaan Barisan Nasional di bawah uh, apa nama kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Najib telah pun membuktikan ya, untuk kemajuan Negara terutamanya di dalam Negeri Selangor kerana Negeri Selangor Ini adalah sebuah negeri yang Paling hampir dengan uh, Kuala Lumpur dan Putrajaya Sudah pasti apa saja yang dirancang oleh uh, Perdana Menteri Kalau di dalam Putrajaya ataupun Di Kuala Lumpur ianya akan uh, Mendapat Lempahan lebih Kepada Negeri Selangor contohnya MRT 75% uh, Pembenahan eh, MRT ini hasilnya, ya, kebaikannya adalah untuk rakyat negeri Selangor. Jadi, kalau uh, rakyat negeri Selangor ya, boleh melihat apa yang telah dilakukan oleh Kerajaan Negeri ini adalah satu apa nama projek yang betul-betul ikhlas yang tidak mengenepikan. Walaupun Selangor ni di bawah uh, pakatan harapan, tapi Kerajaan Negeri, Kerajaan pusat tetap melaksanakan untuk kemakmuran dan kesejahteraan rakyat. Tetapi malangnya uh, saya lihat hasutan demi hasutan fitnah yang dilakukan ini ya telah pun uh, menutupi uh, kebaikan dan saya melihat fitnah-fitnah yang ditabur oleh uh, pakatan ini akan membawakan keburukan dan Uh, permasalahan yang lebih besar di dalam negeri Selangor tetapi wala bagaimanapun ya yeah, uh, komitmen yang berterusan yang dilakukan oleh uh, Datuk Seri Najib ya yeah, Barisan Nasional saya amat yakin untuk PRU yang akan datang ya yeah, apa uh, nama peralihan ya yeah, pengundi daripada pakatan kepada Barisan Nasional ini akan berlaku lebih-lebih lagi sekarang ini ya yeah, kami di Selangor ini telah pun merasa kemenangan awal. Yeah. Kemenangan awal ini maksudnya dengan penerimaan pakatan harapan terhadap Tun Mahathir sebagai pengurusi uh, pakatan harapan. Yang mana, kalau kita lihat sekarang ini perbalahan di kalangan parti-parti uh, ini kerana sekian lama mereka memberontak. Tentang kezaliman Tun Mahathir, tiba-tiba hari ini Tun Mahathir menjadi bos mereka. Jadi perkara-perkara ini ya, akan uh, memastikan ya, kami uh, daripada Barisan Nasional akan dapat merampas kembali kerajaan negeri Selangor. Uh, kehadiran Tun dalam pakatan sebagai pengurusi ini hanya diterima oleh pucuk pimpinan parti-parti mereka saja. Tetapi di bawah penyokong-penyokong mereka tidak dapat menerima keadaan ini. Jadi penyokong-penyokong ini telah pun beralih. Ya, saya memberikan satu contoh bagaimana PRK Sungai Besar daripada 399 undi, ya bila berhadapi PRK kita dapat 9191. Jadi hari ini saya nak berceritalah sedikit ya bagaimana perkara ini berlaku. Penyokong-penyokong pakatan yang dahulunya hardcore kepada pakatan Ya, telah pun berubah arah apabila melihat Tun Mahathir bersama-sama dengan pimpinan mereka jadi penyumbang besar kepada kemenangan uh, Sungai Besar di dalam PRK yang lepas adalah kerana faktor Tun Mahathir sekarang penyokong-penyokong pakatan amat-amat kecewa amat-amat ya, kecewa terhadap Uh, kehadiran ataupun penerimaan uh, Tun Mahathir. Saya bukan setakat yakin saja tetapi saya boleh memberikan uh, keyakinan tu lebih daripada itu 100% ya kami akan berjaya untuk merampas kembali Selangor.